pakai sleeper pergi shooting, something different. Yeah, on a TV show, yeah. Orang buat interview. Kan, tapi but now lah. Kan? I just awkward lah. So tapi sit, no, you can really do, L. Tell you what, you sandar. Okay. Sandar, and then just sit like this. Do it. Ni. Betul, nanti serious. I hilang tau. Ah, kenapa hilang? See? Not bad. It's coffee. Tengok, nanti hilang. Now we're like a relationship punya advisor to you. Or like, yeah, I rasa you berdua memang dah asyik. Yeah. Tengok dia dah duduk macam tu kan? What's this? Wow. Is this real? Selesa betul. Selamat ke tak ni? Selamat. You can sit like that. You boleh jam letak tangan you kat belakang. This is awesome. Ke. I naik kapal terbang pun tak boleh sampai ke bawah. Kita orang naik kapal terbang yang ni macam tu pun, L. Yeah. I duduk naik kapal terbang yang macam ni je. You baring dan ceritakan sajalah apa masalah you. Nanti I subscribe ubat apa yang patut. Okay. Tadi tukar urut yang you minta tu dah dapat belum? Belum. Dia orang kata next season. Adalah. Tadi dia orang kata yang apa? All black akan... Apa? apa yang all black? Tak dapat. L ni kena masuk air tau. Macam mana? Tengok. Macam mana nak tutup balik? 5 minit je pasal kerusi dia je. That's a lot. Okay, you duduk tutup. Okay. Macam mana kita nak tutup dia? I want to see how you... Hey! Segala masalah ada jalan penyelesaian, bro. Ada jalan penyelesaian dia tu. Okay. Oh, my God. I can't believe I get you to kneel and lipat the chair on my show. Habis.